Dah, jeng-jeng. Kak Ana, bila akak balik? Man dari mana ni? Man keluar tadi main dengan kawan. Sorry kak. Man beli apa tu? Boleh akak tengok? Keropok lah kak. Keropok ni lah yang Man selalu beli. Sedap. Akak nak rasa? Tak ada logo halal pun. Man, lain kali kalau nak beli makanan, kita kena tengok dulu. Pastikan ada tanda halal di bungkusannya. Alah Kak Ni, kawan-kawan Man ramai je yang makan. Okey je, kira halal lah tu. Bukan macam tu Man. Lain kali kita kena pastikan makanan ni betul-betul halal. Kalau tak ada logo halal, makanan ni diragui. Takut-takut ia daripada sumber yang tidak halal. Tapi keropok ni sedap lah kak. Man sukalah. Man, berdosa tau kalau kita makan makanan yang tak halal ni. Alamak, dosa? Ya ke kak? Habislah Man, nanti masuk neraka. Tak apa Man, sebelum ni kan Man tak tahu. Okey, lepas ni Man jangan buat lagi tau. Ya ke? Fuh, nasib baik. Alhamdulillah tak masuk neraka. Alah. Habis tu macam mana dengan keropok ni? Keropok ni, Man jangan makan lah. Nanti kita pergi kedai. Akak belikan yang lain. Tapi, lepas ni, sebelum kita beli, kena pastikan ada logo halal. Okey? Yes. Man sayang Kak Ana. Macam tu lah dia. Dah pukul 5:30. Kenapa Man? Man nonton TV lah kak. Cerita Satria Bola Bintang dan nak start ni. Yeay. Akak tak nak tengok ke? Best tau.